Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Islina binti Bakar, guru subjek prinsip perakaunan di Sekolah Menengah Kebangsaan Putra Perdana Puchong Selangor. Apa khabar semua murid? Cikgu berharap semoga anda semua berada dalam keadaan yang sihat dan ceria. Pada hari ini, cikgu akan mengajar mata pelajaran prinsip perakaunan tingkatan 4, modul pelarasan pada tarikh imbangan dan penyediaan penyata kewangan milikan tunggal. Cikgu berharap agar murid-murid sudah bersedia untuk memulakan sesi pembelajaran pada hari ini. Pastikan murid-murid sudah bersedia dengan buku teks, buku nota, helaian jurnal, helaian ledger serta alat-alat tulis yang diperlukan. Murid-murid, sebelum cikgu meneruskan dengan sesi pembelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin menyatakan objektif pembelajaran modul ini terlebih dahulu. Di akhir pembelajaran ini nanti, murid-murid akan dapat pertama, menyediakan catatan jurnal am untuk pelarasan belanja. Kedua, memindahkan catatan jurnal am ke dalam ledger am. Ketiga, memindahkan baki akaun belanja, belanja prabayar dan belanja belum bayar ke imbangan duga terselaras. Keempat, merekodkan belanja yang terselaras ke dalam akaun untung rugi. Kelima, menunjukkan belanja prabayar dan belanja belum bayar dalam penyata kedudukan kewangan. Murid-murid, terdapat empat jenis pelarasan pada tarikh imbangan, iaitu pertama, akaun nominal. Kedua, hutang lapuk terpulih dan peruntukan hutang ragu. Ketiga, susut nilai dan susut nilai terkumpul. Dan yang keempat, pelupusan aset bukan semasa secara tunai. Untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini, cikgu akan terangkan pelarasan yang pertama, iaitu pelarasan akaun nominal. Apakah akaun nominal, murid-murid? Akaun nominal ialah akaun-akaun hasil dan belanja. Akaun-akaun nominal ini perlu diselaraskan pada akhir tempoh perakaunan. Pelarasan akaun nominal untuk belanja terbahagi kepada dua, iaitu pertama, akaun belanja prabayar dan kedua, akaun belanja belum bayar. Cikgu akan tunjukkan bagaimana belanja prabayar direkodkan. Tetapi sebelum itu, murid-murid tahu apakah belanja prabayar? Ya, betul. Belanja prabayar ialah belanja yang sepatutnya dijelaskan pada tempoh perakaunan akan datang tetapi telah dibayar pada tempoh perakaunan semasa. Mari cikgu terangkan dahulu mengenai tempoh perakaunan semasa dan tempoh perakaunan akan datang menggunakan contoh. Andaikan tempoh perakaunan semasa bermula 1 Januari 2019 hingga 31 Disember 2019. Ini bermakna tempoh perakaunan akan datang akan bermula pada 1 Januari 2020 hingga 31 Disember 2020. Jelaskan, murid-murid. Murid-murid, cuba senaraikan jenis-jenis belanja yang pernah kamu pelajari. Ya, bagus semuanya. Antara contoh-contoh belanja yang telah kamu pelajari ialah gaji, insurance, sewa, promosi dan kadar bayaran. Untuk hari ini, cikgu memilih insurance untuk dijadikan contoh item pelarasan belanja prabayar. Murid-murid, cikgu akan berikan satu contoh soalan untuk belanja prabayar. Mari kita baca soalan bersama-sama. Petikan imbangan duga berikut diperoleh daripada buku perniagaan Melati Mat pada 31 Disember 2019.
Tercatat di situ, insurans yang telah dibayar berjumlah RM1,500. Maklumat tambahan pula menyatakan, Melati Mat telah membayar insurans perniagaan untuk tempoh 6 bulan bermula 1 September 2019. Anda dikehendaki 1. Menyediakan catatan jurnal am. 2. Memindahkan catatan jurnal am ke ledger am. 3. Memindahkan baki akaun belanja, belanja prabaya, keimbangan duga terselaras pada 31 Disember 2019. 4. Merekod belanja terselaras ke akaun untung rugi bagi tahun berakhir 31 Disember 2019. Dan yang 5, menunjukkan belanja prabaya dalam penyata kedudukan keuangan pada 31 Disember 2019. Mari cikgu tunjukkan cara mengira. Perhatikan dengan teliti. Berapakah jumlah insurans yang telah dibayar dalam tahun semasa? Jawapannya ialah angka yang ditunjukkan dalam imbangan duga sebentar tadi. Murid-murid masih ingat? Ya, betul. Imbangan duga menunjukkan jumlah insurans yang telah dibayar ialah RM1,500. Dan maklumat tambahan pula menyatakan ianya adalah untuk tempoh 6 bulan bermula 1 September 2019. Apakah tempoh 6 bulan tersebut? Tempoh 6 bulan bermula 1 September 2019 ialah bulan September, Oktober, November dan Disember 2019, juga bulan Januari dan Februari 2020. Ini bermakna RM1,500 dibahagikan kepada 6 bulan. Maka jawapannya ialah RM250 sebulan. RM250 ini didarabkan dengan 4 bulan untuk tempoh perakanan semasa, iaitu bulan September, Oktober, November dan Disember. Maka jawapannya ialah RM1,000. Untuk 2 bulan lagi? Ya, 2 bulan lagi ialah untuk bulan Januari dan Februari bagi tahun 2020, iaitu tempoh perakanan akan datang. Maka, murid-murid darabkan RM250 sebulan dengan 2. Maka jawapannya ialah RM500. Inilah yang akan direkodkan sebagai insurans prabaya. Mari cikgu perkukuhkan lagi pemahaman murid-murid dengan pengiraan berbentuk grafik ini. Berapakah bayaran insurans untuk sebulan? Ya, tepat sekali. Bayaran insurans untuk sebulan ialah RM250. Apakah 4 bulan dalam tahun semasa? Ya, betul. 4 bulan tersebut ialah September, Oktober, November dan Disember 2019. Berapakah jumlah bayaran insurans untuk tempoh perakanan semasa? Bagus, murid-murid. Jumlahnya ialah RM1,000, iaitu RM250 didarabkan dengan 4 bulan. Masih ada 2 bulan lagi, bukan? Ya, 2 bulan tersebut adalah 2 petak biru seperti yang ditunjukkan. Apakah tempoh yang diwakili oleh 2 petak biru tersebut?
Betul. Dua petak biru itu mewakili tempoh perakaunan yang akan datang, iaitu bulan Januari dan Februari tahun 2020. Maka jumlah bayaran insurans untuk tempoh perakaunan akan datang ialah RM500. Inilah yang akan direkodkan sebagai insurans prabaya. Bagaimana murid-murid? Cikgu percaya tentunya murid-murid lebih faham cara untuk membuat pengiraan belanja prabaya. Mari kita mulakan dengan langkah yang pertama, iaitu menyediakan catatan jurnal am untuk pelarasan belanja prabaya. Murid-murid, untuk item belanja prabaya, akaun yang didebitkan ialah akaun belanja prabaya. Manakala akaun yang dikreditkan ialah akaun belanja. Mari cikgu tunjukkan cara mencatat ke dalam jurnal am berpandukan nota yang berada di atas sebelah kiri. Murid-murid sudah bersedia dengan helaian jurnal masing-masing? Baiklah, mari cikgu tunjukkan. Pertama, masukkan tarikh imbangan terlebih dahulu, iaitu Disember 31, 2019. Seterusnya, debit akaun insurans prabaya RM500. Kemudian, kredit akaun insurans dengan jumlah yang sama, iaitu RM500. Yang terakhir, tuliskan keterangan di ruangan yang seterusnya. Keterangan ini menjelaskan urus niaga yang telah kita rekodkan tadi. Murid-murid, maka selesailah sudah catatan jurnal am untuk item pelarasan belanja prabaya. Apa langkah yang seterusnya, murid-murid? Langkah seterusnya ialah memindahkan catatan jurnal am ke ledger am. Dengan menggunakan jurnal am yang telah kita sediakan tadi, kita akan merekod pula ke dalam ledger am. Sila perhatikan jurnal am yang telah kita sediakan. Terdapat dua akaun di lajur butir. Dua akaun tersebut ialah akaun insurans prabaya RM500 dan akaun insurans RM500. Cikgu tunjukkan dahulu cara merekod akaun insurans prabaya. Murid-murid sudah bersedia dengan helaian ledger? Baiklah. Sila tuliskan nama akaun, iaitu akaun insurans prabaya, dan tajuk-tajuk untuk setiap lajur seperti yang dipaparkan. Mulakan dengan menulis tarikh imbangan di kedua-dua belah debit dan kredit. Dalam akaun insurans prabaya ini, di sebelah debit, murid-murid tuliskan insurans dengan jumlahnya RM500. Kemudian, di sebelah kredit pula, tuliskan baki akhir atau baki HB. Baki HB ini adalah jumlah yang akan mengimbangkan kedua-dua belah debit dan kredit. Ini bermakna baki HB untuk akaun insurans prabaya ialah RM500. Setelah itu, tuliskan jumlah angka imbangan di kedua-dua belah debit dan kredit. Kita teruskan pula dengan akaun yang kedua, iaitu akaun insurans. Tuliskan nama akaun, iaitu akaun insurans, dan tajuk-tajuk di setiap lajur seperti yang ditunjukkan. Sama seperti tadi, murid-murid catatkan dahulu tarikh imbangan,
iaitu Disember 31 di kedua-dua belah debit dan kredit. Kemudian, tuliskan baki awal atau baki BB akaun insurans di sebelah debit, iaitu RM1,500. Yang mana maklumat ini diperoleh daripada imbangan duga Melati Mat pada 31 Disember 2019. Tuliskan pula angka insurans prabayar yang sepadan, iaitu RM500 di sebelah kredit. Setelah itu, kirakan baki akhir atau baki HB. Murid-murid masih ingat lagi bagaimana hendak mengira baki akhir atau baki HB? Ya, betul. Baki HB untuk akaun insurans ini ialah RM1,000. Angka inilah nanti yang akan direkodkan dalam imbangan duga terselaras. Dan yang terakhir, tuliskan jumlah angka imbangan di kedua-dua belah debit dan kredit, iaitu RM1,500. Maka, lengkaplah sudah catatan untuk kedua-dua akaun. Kita beralih kepada langkah yang seterusnya, iaitu memindahkan baki-baki akaun berkaitan ke imbangan duga terselaras. Apakah akaun-akaun itu, murid-murid? Ya, tepat sekali. Sudah tentulah akaun insurans prabayar dan akaun insurans. Murid-murid, dalam kedua-dua akaun tersebut, tercatat baki HB masing-masing. Mari kita pindahkan baki-baki HB tersebut ke dalam imbangan duga terselaras. Sebelum itu, sediakan format imbangan duga terselaras seperti yang ditunjukkan. Masukkan terlebih dahulu nama perniagaan dan tajuk, iaitu Melati Mat. Imbangan duga terselaras pada 31 Disember 2019. Lihat seperti yang dipaparkan. Seterusnya, pindahkan baki akhir atau baki HB akaun insurans prabayar RM500 di sebelah debit imbangan duga terselaras. Murid-murid, insurans prabayar adalah sejumlah wang yang telah dibayar untuk tempoh perakaunan yang akan datang. Masih ingat lagi penerangan cikgu di awal sesi tadi? Maka, ianya dianggap sebagai aset semasa kepada perniagaan. Aset semasa dicatatkan di sebelah debit imbangan duga terselaras. Kemudian, pindahkan pula baki akhir atau baki HB akaun insurans RM1,000 di sebelah debit imbangan duga terselaras. Baki akhir akaun insurans bukan lagi RM1,500 kerana RM500 telah dipindahkan ke akaun insurans prabayar. Mengapa akaun insurans ini direkodkan di sebelah debit imbangan duga terselaras? Jawapannya ialah kerana insurans diklasifikasikan sebagai belanja. Semua belanja akan direkodkan di sebelah debit imbangan duga dan imbangan duga terselaras. Murid-murid, beginilah catatan dalam imbangan duga terselaras. Kita beralih ke langkah yang seterusnya, iaitu merekod item belanja tadi ke dalam akaun untung rugi. Akaun untung rugi ini
boleh disediakan dalam dua format, iaitu bentuk T dan bentuk penyata. Mari cikgu tunjukkan cara untuk mencatat ke dalam akaun untung rugi. Murid-murid semua, sediakan format akaun untung rugi terlebih dahulu seperti yang ditunjukkan. Dan sekarang, mari cikgu tunjukkan cara untuk mencatat ke dalam akaun untung rugi. Dalam akaun untung rugi, semua akaun belanja didebitkan, manakala akaun-akaun hasil pula akan dikreditkan. Oleh sebab insurans adalah belanja, ianya direkodkan di sebelah debit akaun untung rugi. Maka murid-murid catatkan jumlah insurans untuk tempoh perakanan semasa, iaitu RM1,000 di sebelah debit. Perkara yang sama juga untuk akaun untung rugi format penyata. Insurans akan dicatatkan dalam kategori belanja. Mudah kan murid-murid? Apakah yang seterusnya? Langkah yang seterusnya merupakan langkah yang terakhir, iaitu merekod item pelarasan dalam penyata kedudukan keuangan. Apakah item pelarasan tersebut? Ya, betul. Item pelarasan tersebut ialah insurans prabayar. Seperti yang cikgu telah nyatakan tadi, belanja prabayar adalah belanja untuk tempoh perakanan akan datang. Tetapi telah dibayar dalam tempoh perakanan semasa, maka ianya dikategorikan sebagai aset semasa. Murid-murid, sekarang kita teruskan dengan item pelarasan akaun nominal belanja yang kedua, iaitu belanja belum bayar. Apakah yang dimaksudkan dengan belanja belum bayar? Belanja belum bayar ialah belanja yang sepatutnya dibayar pada tempoh perakanan semasa tetapi masih belum dibayar. Murid-murid, untuk item pelarasan belanja belum bayar ini, cikgu gunakan contoh sewa. Maka, pelarasannya ialah sewa belum bayar. Lihat kepada contoh soalan ini. Imbangan duga berikut diperoleh daripada buku perniagaan Melati Mat pada 31 Disember 2019. Bayaran sewa pada tarikh imbangan berjumlah RM3,000. Maklumat tambahan pula menyatakan sewa kedai yang perlu dibayar oleh Melati Mat ialah RM300 sebulan. Mari kita ulang proses yang sama seperti belanja prabayar tadi. Tentunya murid-murid masih ingat kan? Kita mulakan dengan pengiraan. Berapakah jumlah sewa yang telah dibayar dalam tahun semasa? Sewa yang dibayar pada tahun semasa ialah RM3,000 seperti yang tercatat dalam imbangan duga yang cikgu tunjukkan dalam soalan tadi. Seterusnya, berapakah jumlah sewa tahunan yang sepatutnya dibayar untuk tempoh semasa bermula 1 Januari hingga 31 Disember 2019? RM3,600? Tepat sekali. Bagaimana murid-murid mendapatkan jumlah RM3,600 tersebut? Ya, betul. Iaitu RM300 sebulan didarabkan dengan 12 bulan. Jadi, bagaimana pula untuk mendapatkan jumlah sewa belum bayar? Caranya ialah jumlah sewa tahunan yang sepatutnya dibayar ialah RM3,600. Jumlah sewa tahunan yang telah dijelaskan ialah RM3,000. Maka, sewa belum bayar ialah RM3,600 tolak RM3,000 bersamaan RM600. Mari kita sekali lagi mulakan dengan proses pertama, iaitu menyediakan catatan jurnal am untuk pelarasan belanja belum bayar. Murid-murid, untuk item belanja belum bayar, akaun yang didebitkan ialah akaun sewa. Manakala akaun yang dikreditkan ialah akaun sewa belum bayar.
Langkah seterusnya ialah memindahkan catatan jurnal am ke ledger am. Dua akaun iaitu akaun sewa dan akaun sewa belum bayar perlu disediakan. Dalam akaun sewa, sebelah debit, murid-murid catatkan sewa belum bayar berjumlah RM600. Baki HB untuk akaun sewa ini ialah RM3,600. Seterusnya, murid-murid sediakan pula akaun sewa belum bayar. Dalam akaun sewa belum bayar, sebelah kredit, murid-murid catatkan sewa berjumlah RM600. Maka, baki HB untuk akaun sewa belum bayar ini ialah RM600 yang direkodkan di sebelah debit. Angka inilah nanti yang akan direkodkan dalam imbangan duga terselaras. Sekarang, murid-murid boleh sediakan format imbangan duga terselaras seperti yang ditunjukkan. Debit sewa RM3,600. Kredit sewa belum bayar RM600. Murid-murid, beginilah catatan dalam imbangan duga kamu nanti. Kita beralih ke langkah yang seterusnya, murid-murid, iaitu merekod item belanja tadi ke dalam akaun untung rugi. Maka murid-murid catatkan jumlah sewa setahun untuk tempoh perakanan semasa, iaitu RM3,600 di sebelah debit dalam format akaun untung rugi bentuk T seperti yang ditunjukkan. Jumlah yang sama juga direkodkan untuk akaun untung rugi bentuk penyata. Sila perhatikan cara merekod seperti yang dipaparkan. Langkah yang seterusnya ialah langkah yang terakhir, iaitu merekod item pelarasan dalam penyata kedudukan keuangan. Seperti yang cikgu telah nyatakan tadi, belanja belum bayar adalah belanja untuk tempoh perakanan semasa yang masih belum dijelaskan sepenuhnya. Maka ianya dikategorikan sebagai liability semasa kepada perniagaan. Justru, sewa belum bayar direkodkan dalam liability semasa. Murid-murid, semua proses untuk kedua-dua item pelarasan akaun nominal belanja, iaitu belanja prabayar dan belanja belum bayar, telah pun cikgu tunjukkan. Maka, selesailah sudah semua proses. Cikgu berharap semua murid sudah faham dan mahir untuk menjawab soalan pelarasan akaun nominal ini mengikut setiap langkah yang telah cikgu tunjukkan tadi. Cikgu juga berharap agar semua murid akan cuba menjawab soalan-soalan topikal modul pelarasan pada tarikh imbangan dan penyediaan penyata kewangan milikan tunggal seperti yang cikgu telah ajarkan tadi. Selamat mencuba dan selamat berjaya.